Dia dapat masuk lah tadi. Kau 10 je dah masuk. You may think that I know too much, but no, it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. Hello. Kecil je sebab batal tak payah sangat. Kita ni isi ni. Baru je lepas ambil Pfizer. Just got our first dose and right now we're waiting for Mira. So, Mira lambat sikit. kita orang punya pukul 2, Mira punya pukul 3. So sekarang kau dekat Sawi. Tekan dulu jap. First time lagi ada benda. Biasanya kau macam makan yang egg tu je. I don't eat veggies. Ada sayur, Apa sayur? tak ada sayur. Ada udang dengan telur je. Telur. But Dari cerita along lain, the dia dah way- cerita lain. But along the process though, tapi Dia kan cerita sampai mukbang. baik gila. Semua orang kat situ baik gila-gila. Like tak aku sangka Azumah baik. Baik gila tu. Layan tu, baik tu lah. Nampaklah ada a few askar dekat situ. Rasanya macam diorang volunteer kat aku or like they were stationed di dah. Okay, first sampai-sampai tu macam kita orang tengok kat mana ni, kat mana ni. Dah sampai awal juga. So like sampai tu side, dah lah panas side. Pusing-pusing tak ada side. Pusing tak ada side. So like nampak ada tempat. Satu ni Azushi tengah kumpul. Rokok kan? Tengah hisap rokok. Aku macam like, oh nampak ada macam corona apa-apa vaksin tau. Lepas tu macam like, masuk lah. Lepas tu tanya. Habis tu aku tanya, oh Doknong Center, Yogi Mazuseo. Dia macam, oh Yogi Anubo, Tarim Sogoro, Win Sogoro. Macam satu-satu lah. Lepas tu macam like, tak. Macam tak tahu, tak nampak kat net. Lepas tu pergi keluar, pergi tunjuk. Jalan, baru sampai. Lepas sampai tu lah, dekat luar tak ada orang pula. Lepas tu cuak. Lepas tu aku dah reda lah. Dah macam like, ya lepas masa kan? ya kena marah pun dah reda. Sampai tu ada orang terus masuk. Dia suruh scan tu. Tunjuk ni dulu. Shinbunjung. Tunjuk macam IC. Tu macam makcik semua baik. Sekejap. So basically sampai kat luar je lah biasa macam kemah-kemah. Ada kursi-kursi tapi tak ada orang. Sebab kosong. Sebab kita orang bukannya area Seoul. So lagi lah sikit orang. So kita boleh terus je masuk. Bagi IC Korea dekat orang tu. So macam dia check okey dah. Lepas tu dia tunjuk ke meja yang isi borang. Isilah pregnant ke, ada allergic ke apa-apa. Yang itu makcik yang jaga. Tu makcik tu baik gila. Baik gila. Tu macam tahu tak Korean, tahu lah sikit. Lepas tu dia like terangkan macam tak garang. marah pun Oh lah. yes, tak marah pun kalau kau tak kerti Korean kan. Lepas tu next is bagi borang tu dekat satu meja ni dia check temperature. Check temperature, dia tulis kat borang. Lepas tu kita masuk dalam the gymnasium. Like baru macam legit place. So kat dalam tu pula Ambil nombor. Kasi nombor lah. dia kasih nombor. Tapi Kat situ nombor tu paruh masuk. Terus masuk lah. Kat situ tak ada orang tempat letak lah tempat duduk. Oh ada tempat duduk tapi tak ada orang. Tak ada orang. Sebab tu aku macam baru pegang nak duduk lah, nak ke sana. Lepas tu macam like, Yogi Ron. So kayaknya dia bagi nombor tapi macam tak function je sebab like dia bagi nombor tu terus masuk. Dalam booth tu pula ada doktor. Kat situ doktor terangkan dia borang tu dia terang lebih detail. Lepas tu dia cakap lah, oh kalau ambil Pfizer nanti ada side effect ni. So dia cerita side effect dia apa. Lepas tu keluar daripada booth tu ada sama pakcik ni pula jaga nombor lagi. Dia bagi lagi nombor. Ini pula untuk booth vaksin cocok. Finally. Tapi tu pun ada kursi-kursi tapi banyak tak ada orang duduk. Waktu tu sumpah aku macam like, nampak nombor. Pakcik terus macam terus papa kan nombor kita kan. Lepas tu time tu aku tak perasan lah. Kau kan masuk dulu. Lepas tu aku tak perasan nombor aku. Lepas tu like orang yang duduk kat ujung tu macam Yogi Ron kasih lah. Lepas tu macam like, oh okay. Lepas tu tak, oh kamsahamnida. But dia bagi nombor tu macam nombor tu terus dah dekat booth tu. Booth cocok semua kosong. So macam terus masuk jumpa doktor yang cocok tu pula. So dia borang, dia cari alamat semua. Lepas tu dia just cocok macam tu. And I thought it would be painful macam sikit. Tak perasan pun macam like yang ditolak masuk. Aku tak macam rasa weh. lepas tu dia cakap jangan shower Jangan shower. hari ni jangan shower. Esok boleh. Okay, tu keluar. Baik je. Keluar jumpa makcik pula. Makcik lagi kita bagi borang kan. Dia kan selalu pegang borang. Dia pegang borang, dia tengok borang kita. Lepas tu dia macam like, oh okay. Yang time aku dia macam like, oh 편한대로 앉으세요. Lepas tu macam like, aku tak lihat tempat yang selesa. Lepas tu pergi je duduk. Lepas tu kenapa makcik yang kau tadi macam terus bawa kau kat tempat tepi aku kan. Dia bawakan kita ke kursi. Okay, duduklah sini, tunggu 15 minit.
ada side effect. Nanti pergi kat depan tu. Baiknya. Baiknya. 편하시면 말씀해주세요. Susah Saya tunggu 15 minit, tak ada side effect. pergi kat kaunter dia macam like Dia kat kaunter. Ambil borang borang kan dia print out borang kata oh ni next dose second berapa bulan. ke dah? Sekejap gila. Aku rasa dalam 10 minit kan ke? Yang aku tengok jam tadi lah. Dari kita masuk sampai kita duduk 4-5 minit je. Ni sampai 15 minit tu je yang lama tu. Yang terpaksa tunggu lah. Aku macam experience yang macam wow. Balik ni lagi nak Lagi. try Apa? dekatkan tubuh kat mana sebelahan dia. Apa jadi apa? Magneto. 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 Padahal kau tengok X-Men. Apa? Tak, dia tidur dalam wayang tengok It was X-Men. during my exam. I stayed up the day. Dah nak aircon. Gelap. Kau aku tidur. Wayang tu bunyi tembak-tembak like tengah dah lah tengah lawan-lawan dah bising tau. Dia boleh tidur. Kau rasa kita yang askar-askar pun boleh tidur kau rasa? Dia cerita apa? Kau tengok, aku tak tengok. Aku Pascal kan? Pascal. Pagi tunggu Mira. Jadi dia cakap tengah tunggu 15 minit. Oh, dia kan patut pukul 3 tapi belum pukul 3 dia dah boleh masuk. Itulah betapa kosong dia. Everyone was nice. Literally like it's so different with like tak tahu lah kita orang macam tak balik Malaysia lama kan. Pasal kat internet kan nampak macam diorang beratur panjang apa kan. Tapi like kosong je. Literally you don't even have the time to sit to even walk towards there. Masa nak keluarkan phone pun tak boleh. Nak buka apa pun macam dah Yohiro. Yeah, kamsahamnida. Let's see the shrimp. Egg and shrimp. Kosong lah. But this is what I eat. Sakit tak pun. Aku macam dah habis dah. Aku tadi tu macam tolong lah takut dah lama tak cakap gitu. Dah fokus dia cakap apa? Regulasi gila. So aku macam nak brain lah. Cakap benda tak boleh buat lah semua kan. So aku macam okey lah dengan nak faham. Lepas tu dah habis dah Sorry for looking like shit. Dah malas lah. Orang lain pergi vaksin like dress out apa semua. Sorry for looking like shit during the first dose too. Malas lah. You man, I don't get how people have the energy to dress out like not respect. Respect. Maybe sebab lepas diorang vaksin diorang keluar. So today is our second dose. People said like second dose like first dose. Yeah. Supposedly the second dose is worse lah than the first dose. The process is the same, so tak payah nak tunjuk kan. Waktu first dose dah cerita kan tak apa. Sebenarnya tak panas. It's cloudy. Betul tak? Apa mendung? Kelabu. Macam sedih je kawasan ni. So hari tu tak dapat nak tunjuk kita punya tempat vaksin kat dalam ni, which is it's a gym kan? It's a gymnasium. Oh yeah, it's a gym. It's a gym slash stadium, I guess. Doesn't feel like a gym. 20 minutes later. Anyways, we just got our second dose. Ow! Okay, yang second ni aku rasa lah dia punya cocok daripada yang first. First aku tak rasa apa-apa. Tapi ni yang second ni aku rasa lah. Sebab dia cakap, okay, relaxkan tangan. Sakit ni. Lepas aku macam, okay. Lepas tu aku macam tengok lah. Tapi kita dah dapat dah certificate of immunization. Okay lah. Fully Pfizered. Okay, ada beza lah sini dengan member-member yang kat Seoul. Terima Dekat kampung je. Tuan tak ada dapat apa-apa lah. Tak ada dapat badge ke mask ke. Tapi tak apa, tak ada rezeki. Ikut tempat. And bila tunggu nombor pun kita orang kena tunggu sendiri. So dekat borang tu ada tulis kita orang kena keluar pukul apa. Kat depan ada jam. And kita orang kena tengok jam tu sendiri. Oh dah masa untuk keluar, kita keluar. Kita bangun sendiri pergi kat kaunter. Macam tu lah. Tak adalah kisah pun, tapi tu je beza dia nak cakap. Tu je sebenarnya. We're gonna end this video with Alia Going to work. going to work. Say bye. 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 You having fun? Ooh, go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh hell no, I won't wait for months to know better.